Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Hari ni pukul berapa dah ni? Pukul 10 kot. Jadi nak siap-siap keluar. Kita orang nak pergi IKEA hari ni untuk settlekan Cik Ti punya makeover dekat vanity ni kan. Tapi sebelum tu Cik Ti akan buat unboxing dulu. And sekarang ni korang nampak tak, skin Cik Ti sekarang tak ada pakai apa-apa. Cik Ti baru lepas mandi. And then ni apa, kulit muka Cik Ti tak ada pakai apa-apa lah, skincare. Sebabkan tu Cik Ti akan buat unboxing ni daripada Scarlett. Kita akan buka and pakai untuk kita punya skincare hari ni. Ha, Cik Ti excited sebab Cik Ti terima skincare baru daripada Scarlett. Jom buka sama-sama. Tengok apa yang Cik Ti dapat untuk Scarlett hari ni. Cik Ti akan buat unboxing kat meja kerja Cik Ti je. Okay, jom. Okay, ni dia kotak dia. Untuk skincare kali ni, Cik Ti terima daripada variasi HD Layer yang ni untuk anti-aging lah. Okay, dia boleh mengurangkan garis-garis halus, kulit kendur, fleks hitam, kering dan kerutan. So, dekat dalam variasi ni dia ada 5, iaitu first kali cleanser, lepas tu ada toner dekat sini. Toner dia banyak ingredient dekat dalam produk kali ni. Dia ada untuk kelembapan kulit dan mengurangkan kedutan. Dia juga dapat memperbaiki skin barrier pada kulit kita dan meningkatkan produksi collagen. Seterusnya dekat sini kita ada serum yang ni, Hyalur B5 and Reishi Mushroom Bifida Serum Power Ingredient. So dekat sini ada banyak lah dia punya kelebihan dia yang lain, melembapkan kulit, dia punya antioksidan, anti-aging. Lepas tu dia juga boleh menampakkan kulit kita sehat dan awet muda. After korang pakai serum tu, korang boleh teruskan dengan pakai dia punya eye serum ni. Eye serum ni dia ada 3 kelebihan macam Marine Postbiotic, Tranexamic Acid dan Tetrapeptide 5. Untuk last skincare, kat sini kita ada moisturizer. Dekat sini dalam dia ada Lactobacillus Ferment, Hexapeptide 8 dan Cherry Blossom Extract yang ni anti-inflamasi. Lepas tu dia melembapkan kulit juga. Lepas tu dia juga meningkatkan elasticity pada kita punya kulit. And banyak lagi lah kelebihan-kelebihan lain yang ada dekat dalam kita punya skincare kali ni. So korang, kalau korang nak grab, jangan lupa untuk tekan je link dekat description box. Korang boleh tekan and beli dekat Shopee. Okay, Cik Ti dah siap pakai skincare semua. Cik Ti akan start dengan makeup lah. Korang, Cik Ti dah siap makeup semua. Lepas tu Cik Ti akan kemas handbag. Handbag Cik Ti dah bawa bag ni hari ni. Nampak tak? Ni bag daripada Lovito. Kalau korang belum tengok haul Cik Ti tu, korang boleh tengok lah. Cik Ti beli baju ni pun daripada Lovito. This one pun daripada Lovito. So teman Cik Ti packing bag lah. Bulan ni kita orang pergi 2 kali lah IKEA kan. Hari ni Cik Ti tak berapa sihat. Cik Ti senggugut. Jadinya sabar je lah. Sabar je lah ya. Memang selalu sabar. Saya rasa betul. Tengoklah, ibu kau perempuan. Saya lelaki. Lelaki. Kan kita perempuan dia kan. Jom kita pergi IKEA lagi hari ini. Tapi kita kena balik awal sebab ayah ada kerja. Ayah kerja hari ini. OT. Ganti orang. Jadinya kita kena pergi cepat je lah. Balik terus. Beli terus balik ya. Tak boleh pergi tempat lain. Sampai. Any more?
kata. Jom balik. Kau makan kopi, kau makan ripak. Oh, makan aiskrim. Sedap. Dah besar dah aiskrim dia. Itu kecil. Kan? Habis tak tu? Ayah beli. Ayah beli. Cakap apa? Cucu ayah. Hai korang, so kita orang tak balik lagi sebab ayah ada sabar sebab ayah nak pergi kerja. Jadinya dia pergi kerja OT tu dalam 2 jam lebih je. Jadi kita orang singgah Aeon sementara tunggu ayah siap kerja. Ha, jom. Kita nak bawa dia pergi dekat Kidzonia dekat Aeon ni. So bolehlah. Sementara tunggu ayah. Jom. Wow, kak. Dia sukalah mainan. Pergilah panjat, panjat sana. Ah, ni ada lagi ni. Oh. Kat bawah ada apa? Tutup. Ni bawah ni. Oh. Okey. Pak cik cukup ke deh? Ah. Alalala. Basuh pinggan. Oh, pandainya. Mana ibunya spoon? Okay. Come, come. Yes. Sengit lagi ni. Hey. Okay, burger, burger. Wah. Ini tomato. Fries. Cheese, cheese, cheese. Cheese. Wah, pandainya dia. Okay, lastly put this one. Oh, okay, how much? How much? Ooh, put on the plate. Put on the plate. Okay, berapa ni? Money? Money? Orang dia dah penat. Lepas tu dia jangan makan meja. Haa, order makanan sampai. Okay, makanan dah sampai. Makan, makan, makan. Kau makan. Fair pula kat sini, ha. Tapi tak banyak. Ha. Ha. Wah, dia bawa apa tu? Wah, Cik T yang bawa ha. Okey. Bye. Oh.
Okay korang, Cik T rasa setakat ni je vlog Cik T. Cik T lupa nak buat outro video, so Cik T buat voice over je kat sini. Korang kalau kau suka video Cik T and vlog Cik T kali ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe. See you guys next time, my next video, bye bye. Assalamualaikum.